Saya dekat set. Suka tengok soalan. Ira jangan jahat. Jangan jahat sangat tau. Macam mana tak jahat. Nama mama tak jahat. Aik dah tua ku cantik. Alhamdulillah dah tua ku cantik. Kamar dah okey dah. Hai Atik. Thank you bagi rendang. Rindu awak suara nyawa dua tak ada kot. Tak tahulah. Hai Kelisa. Laku nama hantar padu. Thank you Muschiko. Macam mana nak beli limit Kasha? Dia Kasha open order dekat TikTok, okay? Cantik apa macam ni? Sasha dapat duit raya berapa RM? Kita tak dapat duit raya dah awak. Kita dah kahwin. Benci Ira. Ha, benci Ira tak apa. Jangan benci saya. Nak nak power macam Nabila Huda. Ayo. Thank you Afif. Tak suka Ira. Saya pun tak suka Ira. Hai Mamu, nasi. Sedapnya dia bagi rendang yang tu. Thank you Mami. Mami boleh Mamu. Thank you Mamu. Bila nak ada baby? Plan nak ada baby lepas habis cerita ni 70 episod. Kita akan try. Tak nak penat-penat. Thank you Mamu bagi reti canai. Selamat Raya. Hai Cik Dedek here. Hmm kan? Jangan tengok. Buat ayat sendiri. Tak. Ayat sendiri dah tukar. Cerita. Cerita tu kita tukar. Kalau tak ada buat delivery sana kan? Tak. Apa? Ayat sedang puluh ni. Cetik kau ada ayat je. Potong rambut sebab untuk watak cerita ni. Cepat tu. Macam mana cepat kau cerita dengan apa? Apa tu? Amal ke kurma, susu, serta selawat dan niat. Untuk apa tu? Hai Cik, 93. Makan nasi tak nak pukul sangat. Makan nasi tak nak pukul sangat. Eh, kita naik badan awak. Nak 2 kg. Thank you, Daya. Thank you, Star. Bagi rus banyak. Best tak jadi artis? Isha, best ke jadi artis, best? Best ke jadi artis, best? Best ke jadi artis? Dapat tu. Okay, thank you. Semua kerja sama je. Semua kerja sama je. Kalau minat dia, dia best lah. Dia ada minat, dia jadi best. Kalau buat benda tu jadi terpaksa, dia jadi tak best. Ataupun antara dia nak fame sahaja satu mata pun, dia jadi tak best. Nak sustain dalam industri ni, it's not easy.